Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Sepetang bersama sebiji koko yang dah masak dan kapak yang dah karat. Oke, hari ini kita bersama real daripada Abu Garcia for life, Black Max. Oke, Black Max dia ada part bearing, gear ratio dia 5.2/1. Max rate 3 kilo. Berat real ni 198 gram. Cuba kita tengok. Okay, warranty and manual information. Comment or any questions? Part of life of Black Max. Ni part-part je lah kalau nak cari, nak order kan. Ada nombor dia. Okay. Black Max. Oh, warna hitam merah. Okay, ni warna hitam mati Black Max. Ni ada hitam kilat. Black Max ni bukan aluminium ni. Black Max kayuhan syahduuuu. Okay, one way clutch, instant anti reverse, 4 ball bearing. Ni getah ni. Black Max 10. Abu Garcia. Pandangan hadapan. Sisi. Cantik. Design warna dia memang cantik. Boleh dapatkan di kedai pancing berdekatan anda. Okay, see you next time.